Assalamualaikum semua, kembali lagi di channel Hanif Torts. Kepada yang baru menonton channel ini, sila luangkan masa korang untuk subscribe channel ini dan jangan lupa tekan button loceng untuk notification. Okey guys, hari ni aku berada di Gasket Alley untuk pelancaran motor terbaru daripada Royal Enfield. Tanpa melengahkan masa lagi, jom kita pergi tengok dulu sesi pelancaran motor ni. Alright, jom. Alright, I'm not the energy, ladies and gentlemen. For the opening of a Royal Enfield. But before I ask you what the ready? And 3, 2, 1, now, ladies and gentlemen. 3, 2, 1, there we go. That made it 350. Okey, selesai sesi pelancaran motor Royal Enfield model 350 ya. Dia ada keluarkan 3 model tadi yang korang tengok tu. So dalam masa yang sama, dekat Royal Enfield ni pun dia ada jual merch dia ya. Macam kau nak beli jaket ke, kau nak beli kasut ke, kau nak beli baju, t-shirt, semua ada kat situ. Kau boleh tengok kat situ. Alright, so sampai sini sajalah video untuk kali ini. So macam mana, apa pendapat korang dengan harga dia? Bagi aku memang sangat-sangat murah. Harga model bandar yang lama pun agak murah juga, tak sampai 40k. Sangat murah, serius. So pada yang nak tengok motor ni, boleh datang dekat Royal Enfield di Gasket Alley ni. Alright, so sampai sini sajalah video untuk kali ini. Seperti biasa, korang tekanlah button like, share, komen apa kerja dan semua kat bawah tu. Kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.